Assalamualaikum guys, selamat datang dalam channel Izan 23. So, pada video kali ini Izan akan bermain game iaitu dia macam pet simulator juga tapi dia lain sikit guys. So apa-apa pun jom kita mainlah game apa tu yang sama macam pet simulator ni. Alright, so first Izan akan gunakan hoverboard Izan macam biasa lah. Alright, jap. Dia terlalu lagging game ni. Game ni memang lagging sikit, Izan tak tahu. Dan Izan mendapatkan Uber Cat yang dicari-cari guys. Itu Uber Cat. Izan pun tak tahu. Memang awal-awal dia suruh pilih ada burung dengan Uber Cat. Pasal ada macam yang biasa punya. Alright. So dia kata kat sini, wow, use scot free. Alright, so Izan akan explore kat sini. Alright, so kat sini Izan dah ada banyak coin. Ni coin-coin yang apa tu, yang ni coin event, ni coin event, yang ni coin yang biasalah yang kita boleh dapat sekarang ni. Alright, so ni diamond lah, dan ni ring lah, dan kita boleh guna teleport guys. Kat sini semua free, kat sini semua free. Alright, so kat pet ni pula, tengok kat sini ada mythical hunter, kat sini ada VIP, kat sini ada coin, kat sini ada lucky. Alright, so kat pet ni saya nak tengok pet ni. Okay, ni Uber Cat Cat. So kat sini kita boleh trade orang, dan kita boleh attachment apa semua tu. So kita ada mystery and macam biasa, dan kita nampak ada tanda soal. Jadi jom kita check. Okay, oh tu je. Oh, jadi tak ada apa-apa lah. So ni exclusive pet. Oh, April Fools only, infinite pet equine. Alright, nanti kita try, nanti kita try. Alright, so kita ada ultra lucky reading code, jadi dia suruh reading code free. Yep. Dan try ya. Mana aku tahu jumpa reading. Nak menipu dia. Ni guys, dia ada huge pack. Wih, cheers lah. Wih, dia ada huge pack guys. Wow, tengok guys, game ni bagi free huge pack. Oh, mantap guys. Wih, huge pack Izan ni. Banyak je. Wih, lag lagi ni. Kita terus lag, jap. Izan tengok. Oh, dia ada huge cat, huge punky cat, huge pegasus, huge 50 cat lagi, and huge santa pau, huge forest wyvern, huge ek ek cat, huge gargoyle dragon, huge dog, dan huge dragon. Asalat dia bagi sekali Dominus Astra dengan Uber Cat. Mantap guys. Kalau macam ni korang dapat, dapat merasakan macam mana dapat huge pet ni. Game ni memang best lah. Kalau korang nak main game ni, korang Izan ada letak link dekat description, so korang boleh check. Dan yang ke overboard ni Izan dah pernah terangkan, so tak berapa penting. Dan Izan ada digital robot. Kalau seorang YouTuber ni, apa karakter je kat bawah ni, pelik lah. Robot kat sini. Jadi kat sini, oh ada Christmas overboard. Izan nak try Christmas overboard. Wah, kat sini boleh pakai semua. Mantap lah. Jadi kat sini ada golden kit. Alright, dan dah pakai. So alhamdulillah, kat sini ada bling overboard guys. Bling overboard. Mantap guys. Best guys. Best gila ya. Korang patut try. Alright, so Izan kan try lagi. Tu lagi hobo-hobo apa. Banyak hobo-hobo yang Izan ni. Tapi Izan nak pakai hobo teach hobo. Ni hobo. Oh, teach hobo. Nampak nice lah teach hobo. Nice guys. Nice. Kat sini ada spooky upgrade. So jom kita check spooky upgrade ni apa. Dia macam alright, Izan akan apa tu, Izan akan beli semua. Sebab kita ada 10,000 diamond. Jadi berbaliklah. Kita tekan je semua.
Alright. Kita tekan je semua. Game ni memang sama lah macam game itu. Apa sebenarnya tu? Memang best lah. Saya tak tipu korang. Game ni korang patut cuba lah. Alright, kat sini pun boleh korang boleh agree, boleh dapat huge pack. Wih, ini first time lah saya merasai dapat huge pack. So memang agak excited sikit sebab dapat huge pack kan. Dan memang excited lah dapat huge pack. Walaupun sebenarnya huge pack tu pack dia lagi besar, tapi betul enjoy lah. Dan alright, saya dan dah apa tu semua dah upgrade. Saya dan kan tengok make ghost pack. You have you don't have any dark matter. Oh, so kita kena guna dark matter. Oh, make golden pet. Tengok ni guys. Tapi tak apa. Dan kat sini ada benda ni, zona lupa. Tapi kita boleh redeem. Get free exclusive for play. New exclusive it for free. Alright. Okay, kita redeem. Alright, kita dapat pet. Ada. Dan apa use corgi guys. Nice guys, dapat use super corgi. Right, so yang kedua pula kita dapat apa? Koala. Alright, okay, jom. Game ni memang sama guys, macam huge pula macam aduh lagi pula. Game sama macam game apa tu simulator yang betul. So kat sini ada huge cupcake dengan huge easter cat. Alright, saya akan beli apa tu yang ni. So jumpa korang kejap lagi. Kemungkinan besar memang lama lah apa tu dan kena beli banyak-banyak sikit kan. So jumpa korang kejap lagi. Alright, okay guys, saya dah boleh beli apa tu huge easter cat. Jadi jomlah kita beli banyak-banyak sikit lah. Kita beli banyak-banyak sikit huge supaya jap-jap supaya banyaklah kita punya huge gempak-gempak. Alright, saya tak nak beli banyak-banyak sangat. Alright dah. Itu dah dikira banyak tu. So korang boleh nampak ke sini guys, memang 30 terus. Alah, setakat 30 dia yang Ethan tunjuk kat korang. Kita boleh menggunakan infinite equip pack. Jadi okay, private server. Ethan guna private server, jadi Ethan boleh dapat Andy World. Alright, so Ethan akan on. Jadi memang dah on. Jadi korang boleh tengok benda ni, dia dah 100 ni. Alright, so Ethan tekan notepad dulu. Then mari kita equipment. 1, 2, 3. Lagging ni tak ada berapa lagi sangat, tapi boleh tahan lagging je. Banyak weh macam kereta api weh. Yang apa tu pack biasa-biasa ni dan apa tu ni equip lah. Kat sini tak ada bank nak and equip kita punya pack ni lah. Alright. So inilah huge je. Dan yang ni Izan tak tahu ke warna putih. Tak tahulah. Alright. So jom kita pergi ke map lah. Alright, jap eh. Sementara tu Izan akan pergi ke spooky upgrade dulu. Bukan. Map ghost pet. So Izan nak tengok kalau map ghost pet ni dia macam mana pergi. Oh, dia perlukan file. Dia tak boleh nak macam dalam pet simulator. Alright. So dia jadi 246 T. Dia lagi hebat daripada dark matter lah. Alright. So yang ni jangan ikut dulu lah. Alright, so kat atas lah ada apa? Kita nak pergi tengok lah. Kat situ ada apa guys? Tengok tu. Ada 50k. Wow, kat sini ada apa? Dia macam Christmas punya ni lah. Ni sekejap
kat apa tu, Izan rasa kat sini ada, tak tahu lah. Kat sini dia jual juga apa tu, travel mission ni dia jual juga lah ni. Ya. Oh, ada lagi. Alright, Izan akan beli banyak-banyak lagi huge supaya Izan berlambat huge guys. Oh, alright. Oh, berlambat guys, Izan punya huge. Yeah, kita beli banyak-banyak guys. Kita jangan kasih ampun guys. Kita beli je banyak-banyak, biar kasih duit habis. Alright, so Izan akan tunggu traveling yang seterusnya. Alright, so korang boleh nampak huge rainbow je, tak adalah nampak sangat tapi okey lah. Alright, so Izan akan try pergi ke apa namanya, new world, apa-apa je lah. Alright, so Izan akan buy. Sekejap. Alright, so Izan dah buy. Oh, okey. Oh, ada ni. Oh, ada Izan. Izan pergi. Weh, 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 leh, weh, weh. Terus pergi ke apa tu, banyak eh. Weh, leh, weh. Tiba-tiba, weh. Izan serang sekali. Alright. Woo. Tengok, mereka bekerjasama. Weh, nama hantar lah. Weh, best weh game ni. Korang patut try. Link ada di description. Ataupun dekat pin komen ni, Izan akan letak. Weh, Izan dah rank the best. Oh, dengan sangat cepat. Alright, so ada rhythm lagi. So Izan nak rhythm lagi. Jadi Izan dapat telur apa lepas ni? Oh, red. Okay, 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 red, red. Lepas ke Izan akan oh, ini ni. Sekejap. Dapat pet apa? Oh, okay. Jadi Izan akan cinta. Oh, alright. Jadi jom kita pergi ke map yang berikut. Alright. Sekejap, Izan rasa nak tukar overboard lah. Overboard ni sebenarnya style, tapi dia tak style ni sebab Izan pun tak tahu apa yang tak style ni. Alright, so Izan akan pakai banyak overboard yang Izan boleh pakai ni guys. Izan tak tahu nak pilih overboard yang mana. Yang kita pilih yang tiga lah. Big mascot ni boleh kot. Apa bunyi eng progression apa semua ni, ada diseng ah. Alright, saya jom kita pergi ke map seterusnya. Oh, game menarik ya guys, kalau boleh try. Alright, so kita akan skip bahagian ni sebab kita nak speedrun pergi ke dunia apa, dunia yang lain lah. Alright, so jumpa korang kejap lagi. So Izan terjumpa bank lah. Apa tu, bungkus ni tak bank ni. Jadi Izan nak try claim disable fuse. Click the button below. Claim 35 pack. Hah? Apa ni? Izan tak faham lah. Tak faham, sekejap Izan tak faham. Jadi Izan ada equipment tu, the bunny ni. Alright, so Izan akan skip yang ni. Izan akan terus ke dunia yang kedua, iaitu Pixel World. Let's go dah. Izan dah dapat pergi ke dunia terakhir dengan senang guys. Alright, let's go. Alright. Alright, ni dunia Pixel. Ini unlock. Alright. Jadi kena juga pergi ke sini dulu, baru boleh pergi ke Pixel World. Let's go lah. Alright. Jadi kita kena pergi Asolot Ocean dulu, baru boleh pergi ke dunia Pixel. Alright. Ui. Okay, nice. Izan dekat dunia Pixel sekarang ni. Leaderboard. Oh,
kita tak nampak leader kalau tak apa. Alright, so kita tekan yes. Jadi dekat sini kita beli je. Alright, let's go. Okay, jom kita balik ke void lah. Sekejap, mana void? Mana? Ini the void. Alright, so mana huge Eden ni banyak sangat ah. Kita tak nampak. Alright, so bahagian sini lah. Alright, so ni nombor 2. Let's go. Alright, let's go. Wuih, jom kita pergi ke dunia Pixel World. Alright, yeay. Alright, so dan tak ada dalam dunia Pixel World. Oh, jap. Dan ni aja. Alright lah, let's go. Dan kita pergi ke dunia berikutnya, iaitu 15M. Alah, kita serbu je. Nah, senang. Alright, so 75M. Alah, murah. Nah, murah-murah. Nah, bagi kan. Alright, so 1 billion. Nah, murah. Alright, kita just beli. Dan dapat. Tengok, Yush Izan berlambak. Dan Izan rasa tak tahu ada kot lagi kot. Dia tak tahulah. Sekejap, Izan try. Ada kot lagi satu. Oh, Didi. Nama dia Izan. Nama dia Didi. Lupa Izan. Oh, betul lah. So Izan dapat. Eh, beli ke? Ada lagi satu B mascot. Jek. Aduh, nah duit pula. Ni pula. Tapi dalam gambar ni dia tunjuk dia kecil. Yang semua besar. Dia seorang je kecil. Tapi bila kita dah equip dia besar. Weh, ni sah ni. Alright, so Aida ada lagi, jadi dah dapat. Apa? Starfall Dragon. Alright. Jadi kemungkinan game ni bagi Zan memang menarik lah. Bagi siapa yang tak ada huge pet, rasa ada lagging ni. Okay guys, itu sajalah untuk video kali ni. Sorry guys, outro Zan lain sikit sebab sebenarnya Zan nak buat outro macam biasa. Tapi disebabkan kat rumah Zan ni ada keluarga Zan tiba-tiba, so Zan tak jadi nak outro macam biasa lah. Dan sebenarnya kan Izan cakap pasal game ni kan. Sebenarnya game ni sudah content delete dan game ni dah tak ada lagi lah. So minta maaf yang mana nak cuba game ni tapi tak dapat. Izan akan usahakan untuk cari game ni kalau ada lagi lah. Kalau tak ada, tengok je lah macam mana. Alright, so itu sajalah untuk video kali ni. Harap korang enjoy. Jumpa lagi dalam video akan datang. Alright, Izan di sini. Bye-bye.